A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, bihi nasta'in 'ala amri dunya din Sallallahu wasallam wa baraka 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillah kita sambung kitab kita pengajian petunjuk tarikat ke jalan akhirat Buku surat 6. Jiwa itu adalah musuh yang utama. Jiwa itu memanglah musuh. Sedangkan musuh tidak boleh dipercayai. Bahkan dia adalah musuh yang paling utama sekali. Uh, Sabtu Nabi SAW A'da aduika nafsuka lati baina jambaik Sejahat-jahat musuhmu ialah jiwamu yang berada di balik kedua lambunganmu Disebutkan Jiwa ini adalah nafsu kita Sebab itu dalam masjid Tempat yang syaitan tak boleh masuk Waktu tengah solat Dalam bulan Ramadan Syaitan dah digari Dah disimpankan Tapi Manusia masih boleh banyak melakukan Kemaksiatan Sebab apa? Ibaratnya Syaitan ni dia dah pusingkan Teh dalam cawan tu Pusing laju-laju selama 11 bulan Satu bulan Ramadan Diangkat Terus pusing tak air tu? Tetap berpusing kan? Dah tak perlu kepada yang pemusingnya Diangkat aja air tu pun terus berpusing Dengan sendirinya sebab apa? Dah drill, momentumnya dah ada. Dah terbiasa. Itu namanya nafsu. Syaitan dah tak perlu melakukan tanggungjawabnya, tugasnya. Nafsu ambil alih. Nabi SAW apabila sahabat menang pedang badar, sahabat gembira. Nabi mengatakan ketahuilah bahawasanya perang yang terbesar sekali adalah dengan nafsu, dengan jiwa yang berada di dalam kita ini. Jiwa. Nafsu ini, dia lebih susah nak dilawan berbanding dengan syaitan. Kalau kita tengok pergi dekat tempat-tempat gelap, pergi dekat perkuburan, kan? Allah jamin baca dua ayat terakhir Baqarah pasti syaitan akan lari. Atau baca ayat kursi syaitan akan lari. Baca a'udzubillah min syaitan rajim syaitan akan lari. Berada dalam wuduk syaitan tak boleh sentuh, kan? Itu antara janji-janji Allah. Baik. Sebelum kita masuk dekat tanah perkuburan malam-malam Kita baca, ambil wuduk Baca ayat kursi Baca dua ayat terakhir bakarah Baca lagi tiga kul Kan Al-Mu'awizatain itu kan lindung daripada Surah An-Nas al dengan Al-Falak tu lindung daripada gangguan Baca semua siap Masuk tanah perkuburan Takut tak rasa? Ha? Kan masih takut? Ha? Sebab apa? Nafsu Ha, itu simple punya explanation. Syaitan dah memang tak ada. Syaitan memang tak boleh ganggu sebab kita dah baca benteng-bentengnya apa semua. Tapi yang takutnya apa? Takutnya nafsu. Nafsu sebab dah terbiasa. Subhanallah sebut pasal nafsu tadi. Imam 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 Busiri sebut apa? وَالنَّفْسُ كَتِّفْلِ إِنْ تَحْمِلْهُ شَبَّ عَلَى حُبِ الرَّضَعِ وَإِنْ تَفْتِمْهُ يَنْ فَطِمِ Nafsu itu ibarat tifl, ibarat budak kecil. Budak kecil yang apabila dia merengek mesti dia nak satu benda dia nak apa susu kan takkan dia senyap melainkan dah diberikan susu apabila diberikan susu dia dah kenyang kita cabut susunya dia terus akan diam ke tak ada sampai waktu dia nak dia akan menangis lagi dan takkan redha budak kecil tu melainkan diberikan susu bermakna apa dia dah ditrain Asal aku menangis pasti aku akan dapat susu. Asal menangis mesti dapat susu. Sekali dia menangis tak dapat susu, oh budak tu tak keruan. How come kali ni aku menangis tak dapat susu? Gair tabi'i ni tak tak kena dengan normal ni, normal baru ni. Ha, tak boleh terima ni, PKP ni semua. Kef. Ha, bukanlah PKP boleh kita boleh terima insya-Allah. Ha, SOP apa semua. Ada jarak pula. Apa nama? Jadi budak ni tak boleh terima norma baru ni. Aku menangis tak dapat susu ni macam mana? Tak boleh. Nafsu ni tak boleh terima dengan perubahan. Melainkan intaftimhu yan fatimi budak tu akan berhenti menangis bila bila diberikan kekenyangan, eh, bukan berhenti menangis bila diterinkan. Bila diterin, bila diusaha, bila bermujahadah baru dia akan dia faham. Kita sendiri aja tak akan betah dengan lapar, tak akan tahan dengan kelaparan melainkan Terin Sebab tu ada orang sebelum masuk Ramadan, ini sehari nak masuk Ramadan ni hari ni anak nak balon. Ramadan masuk Isnin depan. Isnin hari ni anak nak makan biryani. Esok anak nak makan nasi kandak. Lusa anak nak makan roti canai terbaik Lepas tu anak nak makan nasi lemak yang top punya. Anak tahu sebulan anak tak boleh makan. Masuk hari pertama Ramadan dia orang pertama sekali paling cepat lapar. Sebab apa? Dah terbiasa terbiasa kenyang, ha? Dah terbiasa kenyang nafsu gitu. Sebab tu jangan kita pernah sangkakan bila nafsu kita desak kita nak buat perkara kemaksiatan, janganlah kita sangkakan tak apalah aku buat kali ni aja aku dah tak tahan sangat dah. Aku buat kali ni aja aku buat. Lepas ni ana janji ana tak nak buat. intaf timhu yan fatimi kalau kau buat kau layan kan dia makin nak makin nak makin nak. Antara perkara yang perlu perlu jaga nafsu adalah was-was. Ambil wuduk. Ataupun baca Quran kita baru belajar kiraat Contohlah kan Baru belajar kiraat hafz Jadi bila baca Ustaz aja. Eh dinasiratul mustaqim ah, Kita pun masuk solat Hari ni anak solat Anak pula kebetulan anak jadi imam Di solat Eh dinasiratul mustaqim Alamak Mustaqim Eh dinasiratul mustaqim Eh sir, Kan Was-was Dah betul ke belum? Dah betul ke belum? Dah betul ke belum? Cuba, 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 cuba sampai dapat yakin. Betul. Itu bukan yakin. Itu nafsu dah dipenuhi. Was-was engkau dah dilayankan. Lain kali, jangan harap untuk dihilang sebab dia pasti akan datang balik. Sebab apa? Yang dah dipenuhkan bukan keyakinan pada Allah Ta'ala. Yakin pada nafsu yang dipenuhkan. Pasti dia akan datang balik. Sama pada wudhu, sama pada istinjak, sama pada setiap perkara yang lain. Kalau dipenuhi was-wasnya, pasti akan diminta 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 lagi yang dia akan berhenti minta bila bila kita berhenti layankan bila kita berhenti memenuhi nafsunya baru dia akan berhenti minta baru dia akan berhenti minta sebab tu disebutkan jiwa ni lebih susah daripada syaitan ha jiwa lebih susah berusaha. syaitan auzubillahi syaitan rajim dilari kita macam mana jiwa kita dah ada dalam diri kita sendiri sebab tu kalau kita tengok para habaib habis solat dia baca apa la ilaha illallah 12 kali Allah Allah Hu hu Betul? La ilaha illallah tu adalah Nak naik daripada Lafzul lawamah Haa Lafzul lawamah Nafsu paling rendah Kemudian naik kepada nafsu Amarah Haa Nafsu amarah paling rendah La ilaha illallah Naikkan dia daripada nafsu amarah Kepada nafsu lawamah Allah Allah Naikkan dia daripada nafsu lawamah Kepada nafsu Mulhamah dan al-huhu naikkan dia daripada nafsu mulhamah kepada nafsu mutmainnah. Nafsul mutmainnah adalah nafsu yang paling rendah yang dapat masuk syurga. Bila mutmainnah, disqualified daripada syurga. Bawah mutmainnah tak dapat masuk syurga. Nafsu paling rendah masuk syurga adalah mutmainnah. Sebab tu disebutkan la ilaha illallah, Allah Allah hu hu. Kan? sebab apa? Nafsu. Nafsu. Bukan untuk halau syaitan. Halau syaitan, awal tu boleh minyak syaitan, halau. Tapi ada amalan lain dan mujahadah yang lain untuk nafsu. Syabas penyair ini ketika dia merangkaikan kata-katanya. Tawagga nafsaka la ta'man gawa ilaha fan nafsu min sab'ina syaitana. Jagalah jiwamu baik-baik jangan tertipu oleh perdayaannya. Ingatlah bahawa jiwa itu sama dengan tujuh puluh syaitan jahatnya. Allah, syaitan seorang datang boleh tepis. Nafsu lebih teruk daripada tujuh puluh syaitan. Lebih dahsyat daripada 70 syaitan. Tak kita dengar cerita seorang ulama. Ulama ni alim, faqih. Tempat dianggap dia wali. Orang saleh. Tapi satu hari ada rombongan nak pergi musafir atau rombongan nak pergi perang. Dua adik beradik lelaki ada adik, -adik perempuan. Tak tahu nak tinggalkan adik perempuannya dekat mana. Bila kata pada, bila cari-cari-cari bincang sama keluarga, keluarganya kata adik perempuan kau ni tinggal pada orang soleh tu. Siapa lagi dekat kampung ni kita nak percayakan kalau bukan orang soleh ni. Tinggalkan adik-adik perempuannya pada orang soleh. Orang soleh ni kata, marhaba, aku jaga dia, aku jaga apa semua. Orang ni pun tak tanya banyak. Sebab orang soleh memang tahu kan had-had dengan perempuan apa semua. Letak dalam bilik. Dalam satu bilik yang asing daripada rumah laki-laki ni, letak. Keperluan perempuan ni semua akan di berikan makanan apa semualah. Letak dalam bilik, nak beri makanan, orang soleh ni letak syarat awal-awal. Pertama sekali, had memang akan terjaga. Yang kedua, makanan, anak letak, anak ketuk terus, anak masuk. Inti makan sendiri, tak nak makan, inti punya pasal. Sampai waktu anak letak, inti makan. Cakap dekat perempuan tu lah. Adik-beradik lelaki pun bagi tahu perempuan dia apa semua, khair, dah faham. Dia pun musafir, dua lelaki-lelaki. Tinggalkan perempuan ni dekat tempat lelaki-lelaki ni, dekat orang soleh. Hari demi hari, hari demi hari, nak makan dia letak Ketuk Masuk Perempuan dia buka Ambil makanan makan Sampai satu hari syaitan dia bisik Syaitan dia bisik apa? Syaitan dia kata ni Kesian perempuan ni Makan sorang-sorang Anak darah Adik-beradik apa semua tak ada Apa kata Kau letak makanan Kau ketuk Bila dia buka Kau tanya dia dulu Tak perlu kau tengok dia Kau tanya dia dulu Tanpa kau tengok dia, kau tanya dia. Nanti apa agaknya selera kau nak makan? Aku boleh bawakan. Kesian kau sorang-sorang. Macam hamba pula apa aku masak, entah sedap tak untuk kau, kau makan aja. Nah ha, Tak apa. Laki ni pun letak kat luar, diketuk. Perempuan ni keluar, laki ni tak tengok. Kak, lepas ni nak selera nak makan apa? Ha, tegak aja kan macam orang soleh. Selera nak makan apa? Anak selera nak makan roti canai dekat teras jernang tu lah. Katanya sedap. Contohnya lah ha, Orang bangi dia tahulah ha, Contoh Anak selera ha? dia, dia kata anak selera nak makan sini-sini Laki ni pun khair Dia pergi dia ambil Pergi dia ambil Kemudian syaitan kata pula Inti ni Takkan tak tahu orang duduk sorang-sorang dalam bilik Boleh jadi gila tau Mesti dia nak luahkan Mesti dia nak cerita Apa salahnya Kau dengar suara dia Bukan kau tengok muka dia Kau tak masuk dalam bilik Kau berjarak Yang menghalang kau pintu dia pun khair letak makanan perempuan tu buka duduk dekat luar pintu pintu tutup bual-bual dengan perempuan perempuan kita apa khabar Sehat? baik semua okey semua masih belum gila belum dia masuk awal mula hari demi hari masih belum gila belum ha pelik eh orang sekarang alhamdulillah duduk sorang-sorang tak gila eh makin tambah komen dia hari lain pula datang lagi macam mana masih tak gila masih tak gila alah aku gurau aja tak kalau kau gila kau okey aku Kan dah makin mesra. Kemudian, syaitan bisik lagi. Perempuan ni kau tak pernah pun tengok muka dia. Apa kata kau tengok muka dia? Kau tengok muka dia kot-kot dia ada cedera ke? Tak kena matahari entah berapa lama. Kot-kot dia... buka, Intai sekejap tengok aja. Ambil syarat bukan untuk kau mengorat dia. Bukan untuk buat maksiat mata. Bukan. Sekadar keselamatan dia. Kan syaitan tipu. Dia buka, dia jenguk sekejap. Alamak, cantik pula perempuannya. Ha? Cantik pula perempuannya. Lepas tu berlaku, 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 berlaku sehingga ber, berzina. Berzina punya berzina. Ternyata perempuan tu mengandung. Perempuan ni ingatkan laki ni orang soleh rujuk sama laki ni. Laki ni kata apa? Kau mengandung. Alamak habislah aku orang kampung tahu aku punya hal apa semua. Dah tak terkawal. Dia bunuh perempuan. Bunuh bayi yang dalam perut. Apabila bunuh bayi dan perempuan itu ditanamkan. Semua ni siapa buat? Syaitan kan? Syaitan hasut kan? Dengan dorongan nafsu lah Tapi syaitan yang dorong Baik Dua laki-laki ni balik Dua laki-laki ni balik Mana anak uh, uh, Adik perempuan kami? Adik perempuan nanti kesian Dia tak tahan Rindu dengan abang dia Mati kerinduan Tak nak makan Tak nak makan Tahan lapar sampai mati Terpaksa aku tanamkan dia Menangis punya menangis Laki-laki ni akhirnya Tak apa Adik aku rindukan aku Dah lah lepas ni kami tak nak keluar dah Kami nak khidmat dekat kampung Apa semua Tidur malam syaitan datang dalam mimpi. Syaitan kata apa? Itu orang soleh sudah tipu kau. Kau pergi balik dekat tempat sekian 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 kau gali mayat perempuan tu ada dalam tu. Kau tengok perut ada kesan bayi baru lahir, ada kesan kena tikam dekat ke adik kau. Esok pagi bangun buka-buka betul ternyata perempuan tu kena tikam. Datang laki-laki ni dengan semua orang kampung abu semua nak bunuh laki-laki ni. Bunuh orang soleh ni. Dah tangkap nak bunuh apa semua Tiba-tiba Datang Syaitan Menjelma sebagai manusia Orang salin dia kata Engkau siapa? Engkau, aku adalah syaitan Syaitan? Ya, aku yang dorong kau Aku yang bisik Selama ni Habis apa kau datang sekarang Kau lah jadi aku sebab begini semua Syaitan kata tenang, tenang ha? Santai ha? Apa dia syaitan kata? Kalau kau nak selamat waktu yang macam tak ada orang boleh selamatkan engkau, kau beriman pada aku. Tu kan matlamat terakhir kan? Syaitan punya main objektif dia. Kau beriman pada aku, aku akan lepaskan engkau. Orang ni terus murtad beriman pada syaitan. Beriman aja pada syaitan, syaitan kata bye-bye. Di pergi, jalan kena hukum gantung, eh, kena hukum pancung kepala, mati mati kufur. Syahadatnya tak ada. Asalnya orang soleh. Syaitan tinggal bisik aja idea, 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 idea. Tapi yang mengolahkan idea, yang mengkreatifkan jalan, yang mengupgradekan, yang mempromosikan diri-diri, diri sendiri, siapa? Nafsu. Syaitan hanya, eh, kasihan perempuan tu. Ha ah, ya betul juga kasihan tu. Entah macam mana dihidup sorang-sorang. Kan tu nafsu. Kan? Syaitan nafsu yang mengolahkan, mengolah, mengolah. Syaitan hanya petik aja. Tapi nafsu yang buat macam-macam. Penghujungnya ada dipenuhi nafsunya, penuh nafsunya. Tapi penghujungnya dapat keuntungan tak? Tak ada keuntungan bahkan su'ul khatimah semata-mata. Ha? Su'ul khatimah semata-mata. Baik. Fir'aun mengaku Tuhan kan? Syaitan kata apa? Eh, inti ni lagi dahsyat daripada Ana ni. Inti mengaku Tuhan. Ana sendiri tak mengaku Tuhan. Dah, Ana lepas tangan daripada inti. Kan Fir'aun Fir gitu kan? Yang mengaku Tuhan tu siapa? Syaitan suruh, bukan Syaitan hanya awal-awal bibit-bibit saja Tapi kemudian dia yang mengolahkan diri sendiri dia Dari syok sampai dia sendiri mengaku Tuhan Syaitan tak terkawal Maknanya apa? Nafsu jauh lebih jahat daripada Daripada syaitan Dan jangan kita jadi orang yang lebih keji daripada syaitan Kenapa? Engkau buat salah A'udzubillahimina rajim. Ya Allah syaitan dah tipu aku Fa'ansani ya syaitan Syaitan melupakan aku Lupakan memang syaitan tapi yang terus terlupa, terus terlupa, terus terleka dan terleka dan terbuai oleh gangguan-gangguan ini, nafsu, nafsu. Yang lagi jahat daripada syaitan apa dia? Bukan mereka yang mengikuti syaitan. Yang ikut syaitan memang jahat. Kalau kita terikut syaitan, kita boleh kata syaitan ni jahat betul lah, dia biar aku ikut dia. Tapi kalau kita salahkan syaitan atas perkara yang kita sendiri dah mula seronok, yang syaitan sendiri pun cakap, apa salah disalahkan aku? Aku punya cerita dah berapa tahun dulu. Sekarang kau dah mahir sendiri dengan maksiat ni. Kau, kau sendiri tak nak lepas. Itu nafsu engkau. Kenapa kau salahkan aku? Kita jadi lagi jahat daripada syaitan. Ha? Jadi lagi jahat daripada syaitan. Ha, syaitan ada dua. Syaitan jin dan manusia. Ha? Syaitan jin dan syaitan manusia. Ya Allah, Ya Tuhanku. Ha, ini tempat yang penting dalam kitab. Bila kita baca kitab, kita dapat didoakan oleh pengarang kitab. Ini doa siapa? Doa Imam Haddad. Untung kita baca kitab Imam Haddad. Ya Allah, Ya Tuhanku, tunjukilah aku jalan kebenaran-Mu. Amin. Dan lindungilah aku dari kejahatan diriku. Ya Allah, Ya Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung kepada-Mu. Jangan sampai aku memperkongsikan apa-apa dengan-Mu. Mem Menyekutukan apa-apa dengan-Mu. Sedang aku mengetahui dan aku mohon keampunan terhadap apa-apa yang aku tiada mengetahui. Amin. Ha? Inilah sifat orang salih. Eh? Ha? Ini sifat orang salih. Wali-wali dia kenal diri dia siapa? Dan dia kenal Tuhannya siapa? Dirinya dah suci, dirinya dah baik. Tapi menghadap Tuhan, punya mengaku, punya mengaku. Macam tadi Imam Busri apa dia kata? Uh, apa? Astaghfirullah min qawlin bilah. Amalin, aku minta ampun kepada Allah kerana aku dah berkata-kata barang yang aku tak amalkan. Ini Imam Busri wali bimpi Nabi berapa kali? Imam Haddad, wali besar, wali gutub zaman dia, mujadid. Tapi cakap apa? Minta ampun ya Allah. Aku dah berkata-kata barang yang aku tak amalkan. Subhanallah. Subhanallah. Beza antara orang-orang yang kenal Allah dan orang yang tak mengenali Allah. Risalah ini terbagi kepada beberapa fasal. Aku telah membagikan tulisanku dalam risalah ini kepada beberapa fasal dengan mengatakan pada tiap-tiap fasal nanti ungkapan ini hendaklah kamu membuat begini dan begitu bermaksud hendak menunjukkan kata-kata itu terlebih dahulu kepada diriku kemudian kepada saudara-saudaraku yang menjadi sebab pada menyusun buku ini khususnya dan kepada sekalian orang yang menatap buku ini dari kamu kaum muslimin dan uh, kaum muslimin muslimin umumnya Imam Haddad dalam kitab dia, khususnya di Salah Ma'awanah. Awal mula setiap fasal, dia, dia, dia akan kata, Wa alaika Ataupun, Ya anta. Ataupun, Ya nafsu. Ataupun dia, dia kata, Alaika. Hendaklah engkau. Ingatlah engkau. Ketahuilah engkau. Waspadalah engkau. Yang dimulakan fasal dia. Siapa yang disebut engkau tu? Engkau tu yang aku maksudkan adalah jiwa yang berada di dalam badan aku ini. Bermakna awal mula Imam Hadad pesan dia pesan kepada dirinya terlebih dahulu. Dan ini punya percakapan adalah hakikat punya percakapan. Dia bukan cakap, "Ana nak pesan kepada semua eh," tapi awal mula ana pesan pada diri ana dulu, kemudian ana pesan kepada yang hadir. Itu bukan topeng punya cakap. Ini orang cakap betul-betul aku pesan pada diri aku dulu kenapa? Aku yang paling banyak maksiat. Aku pesan untuk taubat kepada diri aku dulu. Kenapa? Taubat aku yang paling tak diterima oleh orang lain oleh Allah. Orang lain punya taubat ada kualiti sikit. Aku punya langsung tak ada kualiti. Ha, dia punya pesan kepada dirinya terlebih dahulu. Subhanallah Imam Haddad ini dia sebut apa tahu? Dienya hidup dalam Tarim Hadramaut. Tempat Tarim ni sampai sekarang kalau kita pergi rumah dibuat oleh tanah. Rumah dibuat oleh tanah. Kalau hujan lebat, rumah ni cair macam biskut kena celup dengan teh. Kan biskut celup kan cair. Enti dah pernah pergi tarim kan? Ah, ha, dia tahu. Pergi tarim gitu. Rumahnya dibuat dari tanah. Kita sekali pergi tarim hari tu, duduk dekat rumah guru kita. Washing machine rosak. Habis washing machine rosak, rosak kita dah matikan. Bocor pipe dalam washing machine. Kita tak sedar air dia leaking keluar. Keluar pergi dari pergi kuliah. Balik-balik, tengok dapur dah banjir. Lantai dekat dapur, dinding dekat bawah tu retak. Dah sediap, siap sedia nak runtuh dah. Subhanallah, rumah dekat tarim eh. Rumah dekat tarim. Zaman-zaman macam zaman Nabi SAW. Orang naik keldai masih ada. Naik keldai meniaga. Zaman sekarang mana ada orang naik keldai? Kan? Zaman kita paling-paling pun orang bawa beca. Itu pun beca dah ada radio, dah ada lampu, dah ada macam-macam kan? Zaman dia naik keldai. Naik keldai. Itu yang Imam Ghazali sebut dalam Ihya Al-Muddin. Rumah yang paling zuhud adalah yang tak ada, yang tak ada rumah. Dan yang kedua adalah rumah yang dibina oleh tanah. Yang ketiga rumah kayu. Yang keempat rumah batu. Orang Melayu kita dapat nombor tiga rumah kayu. Ha? Rumah dibuat oleh tanah yang no, ranking nombor dua. Imam Ghazali sebut apa? ni zaman Imam Ghazali tau. Imam Ghazali sebut dalam kitab Ihya, dia kata, telah sampai pada kami khabaran bahawa Imam Ghazali sebut, zaman ini tersangat jarang dan susah untuk kita nampak orang yang masih buat rumahnya oleh tanah, Namun telah sampai kepada kami khabar ada lagi segelintir daripada penduduk-penduduk Hadramaut yang masih buat rumah mereka daripada tanah. Zaman Imam Ghazali lagi orang Hadramaut dah macam kuno, ini pula zaman sekarang lagilah kuno. Ha? Ha subhanallah. Dan Imam Haddad ni hidup dekat Tarim. Tapi dalam kitab dia, dia sebut apa? Aku harapkan kitab aku ni sampai kepada semua muslimin. Aku harapkan kitab aku ini dapat khidmat kepada mereka yang berkhidmat kepada Imam Mahdi. Disebut dalam kitab dia. Hajatku adalah supaya kitab-kitab aku menjadi petunjuk bagi tentera-tentera Imam Mahdi. Aku, berha aku berhasrat. Dan Imam Haddad kalau sebut dalam gasidah dia. Alangkah sedapnya angin yang bertiup. Daripada tempat yang ombak lautnya beralun-alun. Yang mana anginnya meniup Melalui di celah-celah pokok yang segar dan hijau Bunga-bunganya berwarna-warni yang penuh mekar dan yang segar Ni cerita mana? Ni bukan cerita tarim Imam Haddad ni pula kalau dia cerita Dia pergi haji di sempat lalu tempat-tempat yang cantik Dia pun kadang-kadang sidah Mungkin juga, tapi dia orang buta Mana dia nampak? Mata hatinya terbuka Sebab apa? Sebab niat dia Sebab tu himmah mahu tinggi Semangat mesti tinggi Imam Haddad satu hari orang datang Wahai Imam Haddad Sampai kepada kami khabar bahawasanya uh, Syekh Abu Bakar bin Salim Wali besar lebih kurang 800 tahun yang dulu Syekh Abu Bakar bin Salim Pernah memendamkan hasrat Supaya dia dapat capai makam Imam Abdul Rahman Segaf Imam Abdul Rahman Segaf wali besar Engkau Imam Haddad apa azam engkau? Sebab kami rasa Syekh Abu Bakar bin Salim terlalu keterlaluan Inti apa itu punya azam? Imam Haddad kata, mana ada keterlaluan? Himmah mesti tinggi. Ana punya azam kalau boleh jadi macam Nabi, Ana nak jadi macam Nabi. Tapi sebab tak ada orang macam Nabi, azam Ana nak jadi macam sahabat. Ha, Imam Haddad punya azam. Himmah dia, azam dia yang membuatkan kitab ini sampai kepada seantero alam. Seluruh dunia kitab ini sampai. Beratus macam bahasa kitab ini diterjemahkan. Ha, beratus macam bahasa dan daripada kitab-kitab Imam Haddad yang kecil begini ulama kita hasilkan syarah bagi, syarah bagi syarah bagi syarah kitabnya Imam Haddad Syarus Salikin tu kitab berapa berapa punya lama tu lebih kurang 300 tahun lama Imam ya, apa Syekh Arshad Banjari ha? tulis Syarus Salikin tapi Syarus Salikin disebut apa berkata As-Sayyid Al-Arif Billah Al-Alim Al-Faqih Al-Qutb Al-Imam Al-Habib al Abdullah bin Alwi Al-Haddad ha, sebut nama Imam Haddad sampai pada dia Syekh Yusuf Makassar, ulama Makassar pergi South Africa sempat ambil ijazah Ratib Haddad waktu haji dengan Imam Haddad. Sebab apa? Azamnya Imam Haddad. Orang boleh terbayang tak? Tak terbayang. Tapi azam dulu nanti Allah bayangkan pada kita. Allah yang mengaturkan, Allah yang mengaturkan wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Allah mengatur, kita mengatur. Sebaik-baik pengatur adalah Allah. Ungkapan semacam ini ter ter apa, tentulah memberi kesan kepada diri setiap orang yang membacanya dan moga-moga dengan itu insya Allah Taala aku akan terselamat daripada celaan dan ancaman yang warit dari dalam agama yang ditujukan kepada orang yang mengatakan sesuatu lalu tiada dibuatnya. Ini ketakutan setiap pendakwah. Eh? Setiap pendakwah. Nabi kata beliru ani walau ayah sampaikan daripada pihak aku walaupun satu ayat. Satu ayat bukan matlamat. Pihak aku itu satu matlamat. Sampaikan satu ayat Walau satu ayat Sampaikan aja. Enti siapa pun enti sampaikan Ana pakai seluruh pendek Ana sampaikan enti Jangan pakai seluruh pendek Enti tak pakai seluruh pendek Nabi kata sampaikan Walaupun satu ayat Bukan Bukan satu ayat yang menjadi Tumpuan dalam hadis ni Yang menjadi tumpuan apa dia Ani bagi pihakku, Bagi pihak Nabi apa dia tak sampaikan melainkan dah diamalkan oleh kita. Sampaikan dalam keadaan sedar diri aku yang paling hina. Seru orang sedangkan menyedar bahawasanya aku khidmat semata-mata. Itu cara Nabi SAW ajar. Sampaikan dengan himmah yang tinggi. Sampaikan dengan kasih sayang terhadap umat. Sampaikan dengan kerisauan terhadap umat. Itu cara Nabi menyampaikan. Bagi pihakku itu yang penting. Dan jangan sampai aku sampaikan, tapi akunya tak beramal. Itu ketakutan pendakwah yang paling besar sekali. Aku sampaikan, aku sampaikan, tapi akunya tak tak beramal minta jauh daripada Allah Taala. Yang ditujukan kepada orang yang mengatakan sesuatu lalu tiada dibuatnya dan dia mengetahui sesuatu lalu tiada diamalkannya dan apabila aku mengatakan kepada diriku hendaklah kamu membuat begini dan begitu itu menunjukkan bahawa semua amalan itu masih belum aku amalkan sesuai dengan apa yang aku mengetahuinya dan sesungguhnya aku masih terus mendorong diriku untuk beramal sesuai dengan apa yang aku serukan itu subhanallah. Kita baca ni macam kelakar tau Yang tulisnya Imam Haddad Pesan pada kita Tapi Imam Haddad kata apa ha, Sebelum inti baca kitab Ana Inti kena tahu Ana ni pandai pesan aja pada inti Sebetulnya Ana pesankan apa pun Ana tak buat lagi Seolah-olah Imam Haddad cakap begitu Subhanallah Kita kalau pesan orang Wajahnya pesan Mulutnya kata, eh Ana pesan aja, Ana, Ana pun tak buat lagi. Inti tahulah Ana punya macam, Ana, punya, ana teruk punya orang. Tapi hati kita, oh terus kipas, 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 kipas. Terangkat, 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 terangkat. Makin lap, makin fasih pesan orang, makin semangat pesan orang, makin lantang pesan orang. Subhanallah. Kadang orang kelakar, dia tak tahu. Dalam dia pesan-pesan, rupanya salah satu yang dia pesan tu ada orang kasyaf. Orang kasyaf ni macam geli hati betul lah. Macam ketawa je orang kasaf ni. Tapi dia tak nak ketawa dia besar-besar sebab nanti orang tahu pula dia kasaf kan. Jadi diam dia ketawa, ketawa, ketawa. Alamak orang ni aku nampak maksiat dia tapi kau punya pesan semangat, semangat. Tak kerti malu punya orang, tak kerti malu. Subhanallah. Ini Imam Haddad lain. Kitanya kalau orang kasaf duduk depan kita, dia ketawakan kita. Dia tak pandangkan kita sebab apa? Ini orang topeng aja, pandai pesan aja. tapi apa boleh tak amalkan. Imam Haddad terbalik. Kalau ada orang kasyaf duduk depan dia, orang kasyaf tu terus menangis dan insaf. Yang kasyaf dan yang wali boleh insaf depan Imam Haddad. Sebab apa? Ikhlasnya Imam Haddad dalam menyampaikan pesanan dia. Ha? Habib Omar sebut apa? Habib Omar kata, kalau ada satu hari yang salah satu dari murid aku ini aku anggap sikit lebih rendah pada aku, aku tutup darul Mustafa. Dah tak ada sebab untuk aku berdakwah. Ini Habib Omar. Murid dia macam mana? Murid dia ada yang bertatu, ada yang datang dengan aurat terbuka, ada yang tak pandai baca Fatihah. Tapi satu murid pun aku anggap satu level rendah pada aku aku tutup darul musafa. Subhanallah, wali wali ini hakikat eh, dia punya taubat, hakikat dia punya tawaduk, hakikat dia punya sedar diri kepada Allah taala. Dengan itu, itu menunjukkan ha? Dengan itu akan hilanglah kekeliruan atas kaum mukminin yang sentiasa melupakan dirinya. Sebagaimana yang disifatkan oleh Allah Ta'ala terhadap orang yang tiada berakal dalam firmannya. Atakmurunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala ta'qilun. Allah tanya. Allah punya cakap ni macam cakap pada orang yang tak berakal. Macam cakap dengan orang gila. Allah kata apa? Apakah kamu menyuruh manusia untuk melakukan kebajikan? Lalu kamu melupakan diri kamu. Sedangkan kamu membaca kitab ini Al-Quran, tidakkah kamu berakal? Seolah-olah kita mengajak orang Eh, jangan lalu jambatan tu, jangan lalu jambatan tu Jambatan ni tak kuat, nanti ente terjatuh, masuk dalam gaung, ente mati, jangan lalu, jangan lalu Orang lain pandang, ini dia, apa masalah dia ni ya? Eh? Kita tak lalu lagi, dia tengah-tengah jambatan Kan macam tak betul Kitanya tengah-tengah jambatan patut, kita yang berhati-hati Ente jangan lalu, janganlah, hati-hati, hati-hati Kan macam tak betul Itu nampak macam kelakar Kitanya wali-wali tengok, lagi kelakar lagi kelakar. Dia macam tu tanya-tanya. Alamak. Bila lah kau nak insaf? Alamak. Bila lah kau nak sedar diri? Alamak. Bila lah kau nak taubat? Dia macam tu tanya-tanya. Betul. Macam kelakar betul untuk dia orang. Macam geram betul. Taubat. Taubat. Kami boleh nampak. Takkan kau tak boleh nampak? Gitu. Subhanallah. Dan juga dari ancaman yang warib tentang orang yang mengatakan sesuatu tetapi dia tiada mengamalkannya. Dia menyuruh berbuat sesuatu tetapi dia sendiri tidak buat sesuai dengan sabda-sabda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam berikut. Ah, panjang hadisnya. Yukmaru bil alimi ilan nari fatangge, fatandaligu akutabuhu fayaduru biha bin nari kama yadurul himaru bir raha fayajtami'u alaihi ahlun nar fayaquluna ma balul ab'adu qad azana ala ma binak fa yaqulu innal ab'ada kana ya'muru bil khairi wa la ya'tihi wa yanha anil syarri wa ya'tihi na'udzubillahi min zalik ah jauh akan diperintahkan orang alim itu diseret ke neraka lalu terburailah isi perutnya ketika diseretnya mengelilingi perut neraka itu sebagaimana seekor keldai mengelilingi batu giling maka dia dikerumuni penghuni neraka dengan mengatakan mengapa orang ini datang ke sini untuk mengganggu kami atas seksaan yang kami tanggung ini Orang neraka dah cukup teruk dah. Dalam teruk-teruk dia ditanggungkan, paling-paling tunjuklah depan kami nikmat sikit. Ini tak datang depan dia orang yang lebih diazab lebih teruk lagi. Dengan apa? Diseretkan keliling satu tiang sampai isi perutnya terburai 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 buat baru terburai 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 isi perutnya. Lalu dia menjawab, orang yang terkutuk ini uh, orang yang jawab tu adalah dia sendiri yang diazabkan. Lalu, orang yang terkutuk ini pernah dahulu Menyuruh orang berbuat kebajikan Tetapi dia sendiri tidak membuatnya Dan mencegah orang berbuat kejahatan Tetapi dia sendiri membuatnya Subhanallah Takut kita baca ayat ni ya Takut kita baca Sedarlah diri kita Diorang sorang-sorang kita buat apa Dengan keluarga kita macam mana Dengan kawan-kawan kita macam mana Dalam hati kita sendiri Depan Allah Ta'ala macam mana Bangun malam macam mana kita Ayat Quran macam mana kita Wirid kita macam mana Zikir kita macam mana kepada Allah Ta'ala Menangis ke tak kita pada Allah Ta'ala Dan kalau dah menangis pun buat balik ke kita Buat balik dengan Allah Ta'ala Bagaimana macam mana kita sedar diri kepada Allah Ta'ala Sedar diri Al-alimul ladhi ya'lamu wa la ya'mal ya mislul, mislul, mislul fatilati tudi'u nasi wa tahadiku nafsaha Orang alim yang berilmu tetapi tiada beramal umpama sumbu pelita Yang menerangi orang ramai dengan membakar diri sendiri Dia dapat terang orang tapi diri sendiri tak dapat ini yang disebut Tiga musibah bagi pendakwah Apa dia? Pertama Dia dapat Apa dia? Saya Dia dapat Memberi hidayah pada orang lain Tetapi dianya tak dapat hidayah Daripada kata-katanya sendiri Yang kedua Lagi apa? Ada tiga Tapi tiga-tiganya Ah Betul, dia beri ilmu pada orang lain Orang lain jadi alim lantaran dia Tapi ilmunya tak manfaat bagi dia Subhanallah ha? Dan yang yang terakhir Dia dapat Kalau tak silap Ana, Yang terakhir dia dapat Kata-kata yang fasih Sehingga apabila dia berkata-kata Orang lain boleh menangis dengan kata-kata dia Orang lain boleh ikut kata-kata dia Tapi dianya sendiri Sikit pun tak dapat ikut kata-kata dia ha? Itu pokoknya apa? Kita beli lampu pada orang lain Tapi kita kitanya terbakar Pendakwah ni bagi lampu pada orang lain Terang kan? Tapi dianya makin terbakar, makin terbakar ha? Makin terbakar dan makin terbakar Subhanallah Kita tutup dengan satu hadis lagi insyaAllah Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi marartu lailata usri bi birijalin taqridu shifahahum bima qarid min nar Fakultu man antum Qalu kunna na'muru bil khairi Wala na'tihi wa nanha anis syari wa Pada malam aku diisrakan Aku berlalu di sisi kaum lelaki Yang digunting bibir-bibir mereka Dengan guntingan api neraka Maka aku bertanya siapa kamu ini Jawab mereka kami dahulu Menyuruh orang berbuat kebaikan Namun kami tidak membuatnya Dan mencegah orang dari kejahatan Namun kami membuatnya Allah ha? Semua pendakwah kena sebab itu Imam Haddad ni dia mula kitab ini Awal mula dia mula kitab ini Dia cerita Cerita apa? Fadilat-fadilat Bagi pendakwah Apa kebaikan-kebaikan Bagi pendakwah ha. Imam Haddad mula cerita Kebaikan bagi pendakwah Kau kena berdakwah Nanti kau kena hisap Kenapa kau ada ilmu Tapi tak sampaikan Engkau kena dakwah yang nama pendakwah tu akan sentiasa didoa oleh tumbuh-tumbuhan dan ikan-ikan. Engkau kena berdakwah kerana kalau engkau dakwah lantaran engkau dakwah orang amal engkau pun dapat pahala yang begitu juga seperti mana diamalkan. Semua di semangat semangat semangat. Dah semangat nak dakwah. Tunggu dulu. Ada pantang larangnya. Pantang larangnya apa? Siap sedia, ancaman pun ada juga. Ancaman pun ada juga. Sebab itu kita nak pilih pendakwah mana yang kita nak ikut kena hati-hati. Kita, sebab yang hadir ni kita-kita, jadi kita boleh cakap benda-benda yang agak antara kita. Kita pendakwah yang menyampaikan ilmu lah kononnya. Bila kita pendakwah, kita tahu apa yang kita buat dan apa yang kita tak buat. Dan bila kita ingatkan orang suruh pilih betul-betul siapa pendakwah yang dia nak ikut. Jangan sampai dia tersalah pendakwah yang dia pilih. Macam kita nak cakap je dekat semua orang orang pertama kau jangan pilih aku. Orang pertama yang kau boleh sesat aku. Orang pertama yang kalau kau berdamping kau boleh hancur aku. Kita ingatkan orang kan. Kita kena hati-hati pilih pendakwah. Pendakwah inti kena tengok akhlaknya, jangan tengok semata-mata ilmunya. Inti kena tengok jaga matanya macam mana. Inti kena tengok jaga mulutnya macam mana. Dalam kita cakap, kita tahu itu itu kita. Macam aku nak cakap je dalam erti yang lain, cuma kita tak cakap aja betul-betul. Sebab ada orang lain, ada orang tak faham apa semua kan. Tapi kalau boleh cakap terus, macam kita nak cakap je. Korang ni faham ke tak ni? Orang macam aku kau jangan dengar lah. Orang pertama sekali kau jangan dengar aku. Cancel nama aku dulu. Ah, Dan semua pendakwah begitu. Beza antara kita yang cakap begitu dan pendakwah yang betul-betul cakap begitu apa dia? Kitanya cakap pada mulut sahaja. Pendakwah yang betul-betul dia cakap pada orang dan dia sendiri insaf dan taubat dan kenal betul-betul aku yang terpaling hina, aku yang terpaling hina. Beza antara pendakwah yang hakiki dan pendakwah yang bukan hakiki. Ha? Teringat saya dulu saya khidmat dengan guru. Salah satu guru saya bila kita khidmat dia kata apa? Dia nampak orang tolakkan dia punya wheelchair, dia nampak orang bagi dia makan, dia nampak orang bagi dia ruang untuk menginap apa semua, dia kata apa? Inti sini jap. Kita pergi dekat dia tanya kenapa. Ana nak tanya. Tanya apa? Inti khidmat dengan ana ni, inti bagi masa dekat ana, inti bagi tenaga dekat ana, inti bagi ruangan dekat ana, inti bagi kemudahan-kemudahan lain untuk ana. Ana nak minta satu boleh, minta apa? Ana nak minta kalau ada orang yang maaf cakap perogol, kaki zina, kaki togo arak, kaki khianat, kaki penipu, kaki rasuah, pembunuh, perompak. Dan semua sifat tu terhimpun pada ana. Enti masih nak bagi ke tak? Orang tu kata ya yeah, saya bagi ustaz. Maka dia kata apa? Kalau bagi lah boleh lah kalau gitu. Sebab apa? Enti kena tahu ana lagi teruk daripada semua tu. Dan murid tu tanya pula Kita tanya balik Kalau nak cakap tak, macam mana? Kalau lah kita kata tak, tak terima kan? Kalau yang ini per perogol apa semua, perompak apa semua Anak tak nak terima, anak tak nak bagi Dia kata apa? Sekarang juga anak keluar daripada tempat ni Sebab apa? Tak halal bagi anak Sebab apa? Yang anak cakap tu semua memang betul-betul anak Kalau untuk perompak yang tak halalkan Anaklah perompak Kalau untuk pembunuh yang tak halalkan Anaklah pembunuh Bahkan anak lagi teruk Jadi anak tak boleh terima Haram untuk anak Melainkan inti halalkan untuk perompak, inti halalkan untuk pembunuh, inti halalkan untuk ahli maksiat yang paling dahsyat, baru anak boleh terima. Sebab itu dah anak. Kan beza. Orang yang khidmat pada orang soleh, dia nampak aku khidmat pada orang yang tak ada dosa. Aku khidmat pada orang yang baik. Aku khidmat pada orang yang soleh. Tapi kalau orang tu bukan soleh, yang memberinya dapat manfaat, dapat pahala. Tapi yang dapat itu dapat dosa kerana apa? Harta yang dimakan harta yang haram. Harta yang makan harta yang haram. Contoh apa tahu? Kita masuk sekolah daftar sebagai pelajar. Masuk sekolah daftar sebagai pelajar. Masuk dalam kelas kita tengok pengajian contoh ginilah. Kita masuk dalam kuliah. Ada kuliah mengajar tasawuf contoh. Kita tengok ustaznya tak ada lah. Patut Ustaz Syahir syarah malam ni tapi Ustaz Syahir ni tak datang. Alah dah Ustaz Syahir tak datang Ana cakap lah Ana pun boleh juga sikit-sikit goreng-goreng Bapak Tasawuf ni Kita duduk dekat depan Kita pun syarah Tasawuf Pumpam, pumpam, pumpam Dah habis syarah Keluar Penganjur datang Ustaz Terima kasih banyak Ustaz Bagus Ustaz punya ceramah Memang kami dari dulu tanya Ustaz Syahir Ustaz Syahir macam, -macam mana Orang kata Ustaz Syahir bagus Alhamdulillah hari ni kita dapat jumpa Ustaz Syahir Terima kasih banyak Ustaz Syahir Ustaz Syahir ni tak datang kita yang sok sendiri macam Ustaz Syahir kan? Terima kasih banyak. Ini hadiah sagu hati untuk Ustaz Syahir. Terima kasih banyak Ustaz Syahir ya. Kita terima, pergi ke shopping mall, beli barang untuk anak-anak, beli makanan, beli tu haram. Kenapa? Yang ditujukan benda tu untuk Ustaz Syahirnya. Kita bukan Ustaz Syahir. Tapi kita ambil tanpa bagi tahu aku bukan Ustaz Syahir. Kalau kita bagi tahu, eh ana bukan Ustaz Syahir. Tak kisahlah janji tu Ustaz ana bagi. Ah ha, boleh. Boleh. Tapi dia ingat kita Ustaz Syahir kan, dia ingat dia bagi pada Ustaz Syahirnya. Tapi yang terima kita haram. Sama macam orang khidmat. Sebab jangan seronok orang khidmat dengan kita. Ha? Besar benda tu akan disoal oleh Allah Ta'ala. Akan disoal oleh Allah Ta'ala. Dan kalau kita khianat orang yang khidmat, dia khidmat pada orang soleh, dia khidmat pada orang baik, kitanya bukan soleh, kita bukan baik, hari kiamat Allah akan panggil. Mahsyar. Allah panggil Ta'al. Datang sini. Wal yagum fulan bin fulan lil ardi ala Allah. Diri fulan bin fulan untuk menghadap akan Allah Ta'ala diri aja sebelum apa-apa Allah angkat tinggi-tinggi Allah buka hijab ha, kumpul semua ahli khidmat yang dulu cinta pada orang ni yang dulu khidmat pada orang ni yang konon-konon menganggap orang ini orang yang paling soleh yang guru yang tunjuk hidayah pada mereka kumpul semua ahli khidmat paling awal sekali kemudian orang lain orang lain orang lain kumpul semua pecinta-pecinta orang soleh ni kononnya Allah kata ketahui bahawasanya orang ini khianat kamu semua duit yang kamu salurkan dia khianat Harta yang kamu salurkan dia khianat, kemudahan dan masa dan tenaga yang kamu salurkan dia khianat. Waktu tu punya malu, sampai tak ada tempat nak letak wajah. Cair, luluh, hancur, turun semua daging-daging dan kulit di wajah kita. Sebab apa? Malunya aku, malunya aku, malunya aku. Ah, ha, sebab tu kena hati-hati menerima khidmat pada orang lain. Wallahu alam bisawab. Moga-moga lah apa yang Imam Haddad sampaikan pada kita ini Berkat dengan majlis burdah Berkat dengan hadir kawan-kawan kita Ustaz Syahir kita apa semua Moga-moga Allah jadikan kita orang yang betul-betul insaf pada Allah Ta'ala Orang yang betul-betul sedar akan hakikat dirinya Dan sedar akan hakikat ketuhanannya ha? Wallahu'alam bisawab Rabbana tiga belakang